TV KPM Okey untuk segmen seterusnya kita akan membincangkan berkenaan dengan proses fisiologi yang kedua dan ketiga iaitu translokasi dan juga penyer... uh... Okay, proses yang seterusnya ialah translokasi. Okey. Translokasi apa maksudnya translokasi? Nama lagi lokasi tempat kan. Yeah. Trans ialah pindah. Translokasi merupakan proses pemindahan ataupun angkut bahan organik. Contoh bahan organik ialah glukosa. Ya, di dalam film dari daun ke bahagian lain tumbuhan. Okey. Itu maksud translokasi. Kena ingat betul, betul tu. Mesti dari daun ke seluruh bahagian tumbuhan dan melalui satu struktur namanya phloem. Okey, ini dia phloem, dua pembuluh pengangkut, phloem dan xylem kamu sudah tahu belum mengangkut bahan organik zilem fungsinya untuk mengangkut zilem zilem okey siapa tahu mengangkut air betul tak Kalau angkut air dari mana adam dari mana adam angkut air kalau tumbuhan akar akar dari akar ke seluruh tumbuhan terbalik eh Film dari tumbuhan, daripada daun ke seluruh tumbuhan, termasuk akar. Akar ini daripada, air ini daripada akar ke seluruh tumbuhan. Okay. Fungsi phalem dan xylem, oh, dah sebut tadi dah. Phalem uh, berfungsi untuk mengangkut hasil fotosintesis dari daun ke seluruh tumbuhan. Dan phalem berfungsi untuk mengangkut air dan mineral dari akar ke seluruh tumbuhan. Okey, transpirasi. Tadi translokasi itu tak? Proses yang seterusnya namanya adalah transpirasi. Okey, apa dia transpirasi? Transpirasi merupakan proses kehilangan air dari tumbuhan ke atmosfera. Okey, ini tumbuhan. Jadi air keluar daripada tumbuhan. Kita namakan dia transpirasi. Air diserap melalui akar dan dihantar kepada seluruh tumbuhan. Kalau air tak keluar, kembunglah perut pokok ni. Jadi untuk mengelakkan kembung, jadi air kena dikeluarkan. Proses yeah. air itu keluar namanya apa nama dia? Transpirasi. Transpirasi. Okay. Okay. Proses kehilangan air berlaku dari permukaan daun... ...ataupun bahagian-bahagian tumbuhan yang lain. Terutamanya melalui stoma. Dan juga sebahagian kecil adalah melalui lenticel. Yang paling banyak sekali melalui stoma. Lah. Stoma itu berada di bahagian daun. Bahagian bawah daun. Ini stoma. Lenticel ialah ia satu bukaan kecil yang berada di bahagian batang pokok. Hmm. Itu lenticel. Dan kekurangan air... Pada tumbuhan akan menyebabkan kadar transpirasi menjadi rendah. Okey, bila tumbuhan itu air kurang, jadi transpirasi dia kurang. Kalau dia berterusan, dia akan mati. Hmm. Jadi uh, itu sebabnya transpirasi itu dia uh, dia berhenti perlahan kan supaya pokok itu boleh bertahan sikit. Ha, mungkin tunggu hujan turun ke dan seterusnya. <tuh> kadar transpirasi rendah juga berlaku sekiranya kelembapan udara persekitaran tinggi. Contohnya selepas hujan ataupun awal pagi. Uh. Ha, kalau di bahagian luar itu banyak air, jadi air daripada pokok ni susah nak keluar lah. Sebab sudah ada air banyak di bahagian luar. Hmm. Okay. Macamlah bilik itu sudah ramai orang, kita nak masuk juga agak susah. tu, tak? Betul. Jadi kalau orang tu kena pergi sikit, baru kita boleh masuk. Sama yeah. Samalah juga dengan transpirasi air boleh keluar. Okey. Kadar transpirasi dikawal oleh sel pengawal melalui pembukaan dan juga penutupan liang stoma. Okey. Ini, bukaan ini kita panggil dia stoma. Yang hijau ini kita panggil dia sel pengawal. Dan yang seterusnya ialah sel epidemis. Okay, jadi sama ada dia buka ataupun tutup, dikawal oleh sel pengawal itu. Okay, faktor lain yang mempengaruhi kadar transpirasi ialah jumlah daun. Kelebaran daun dan juga jumlah stomak. Okay, jumlah daun. Kalau jumlah daun banyak, transpirasi tinggi ke rendah? Aifa. Daun banyak, transpirasi rendah ataupun tinggi pada pokok itu? Tinggi. Tinggi betul eh. Logiklah, bila daun banyak mestilah banyak air yang boleh keluar. Ya, betul. Ah, Okey, ya. logik. Lebar daun berbanding dengan daun yang kecil, mana hmm. yang lebih banyak air keluar? Ah, uh, Alisha. Daun kecil dengan daun besar, mana yang lebih banyak air keluar? Daun besar. Daun besar. Besar, dia cakap. Eh? Daun besar, lebar. Jadi, Uh, daun yang besar, lebih banyaklah air yang mudah keluar. Yeah, Dan betul -betul. satu lagi ialah jumlah stomata. Okey. Adam, Haikal. Jumlah stoma Yang sikit dengan yang banyak. Mana yang lebih banyak keluarkan air? Mm. Yang banyak. Yang banyak. Maknanya bila jumlah stomata banyak, banyaklah air boleh keluar dengan mudah. Jadi benda yeah. itu logik. Okey. Faktor yang pengaruhi transpirasi. Okey, Kepentingan. Apa pentingnya transpirasi ini? Yang pertama, menyejukkan tumbuhan. Bila air keluar daripada pokok, ada air masuk dan keluar, air masuk dan keluar. Jadi, pokok itu jadi kurang panas. Okay. Yang kedua, mengangkut air dan garam mineral daripada akar dan ke daun. Okay. Jadi, bila ada proses transpirasi, air dan mineral boleh diangkut daripada bawah. Boleh lagi masuk bila sudah ada air yang keluar. Kalau air tak keluar, tak boleh masuk dah. Okay. Dan seterusnya, memastikan kesegahan sel eh, ha, sebagai sokongan pada tumbuhan. Dan seterusnya mengeluarkan air yang berlebihan dari tumbuhan. Okey, faktor yang mempengaruhi proses transpirasi. Okey, faktor dia pertama ialah pergerakan udara, yang keduanya adalah kelembapan udara dan yang ketiganya ialah keamatan cahaya dan yang keempat ialah suhu. Oh, ini kita cuma nyatakan, kita tak bincangkan. Nyatakan saja ada empat faktor yang mempengaruhi Transpirasi. Okey, soalan. Ada tak soalan tak sebelum ini? Sebelum kita masuk soalan. Okey. Ada oh, tak soalan, dah, soalan yang ingin diajukan kepada cikgu kita? Mungkin ada yang tak faham. Ha. Alisa ke kan? Adam ke? Okey, nampaknya macam faham. Okey, kita tengok soalan. Hmm. Okey. Jawab soalan berikut. Terangkan maksud transpirasi pada tumbuhan. Okey, Adam. Siapa dia, dia transpirasi? Yang mengeluarkan air pada tumbuhan Okey betul Terima kasih Adam Bagus Okey Proses air keluar daripada tumbuhan Kita namakan dia transpirasi Nyatakan satu kepentingan Kita sebut tadi ada empat kan Sekarang ni nyatakan satu saja Okey siapa yang boleh bagi jawapan Haifa ataupun Alicia Alicia lah Okey Alicia bagi jawapan Nyatakan satu kepentingan memberikan nutrien. Ah, memberikan nutrien pada pokok kan? Jadi pokok ya. itu akan menyerap bila air keluar jadi boleh menyerap nutrien daripada akar lagi. Ha ya, okey. Betulkan sikit. Membekalkan nutrien, menyedap menyerap nutrien. Okey, Haifa ada jawapan lain tak Haifa? Mengeluarkan air yang berlebihan. Okey, mengeluarkan air yang berlebihan dari tanah. Okay, kita tengok jawapan dia. Okey, ada banyak jawapan dia. Ada empat. Yang pertama, menyejukkan tumbuhan. Mengangkut air dan garam mineral. Memastikan kesegahan sel. Dan Haifa jawab, mengeluarkan air yang berlebihan. Ada ada jawapan? Satu markah. Okey. Okey, baik. Jadi, itulah proses uh, translokasi dan juga transpirasi tumbuhan. Jadi, mungkin untuk... Uh, sebagai rumusan, cikgu untuk segmen ini, apakah yang murid-murid perlu teliti dalam uh, bab proses translokasi dan transpirasi ini? Okey, yang pertamanya pelajar ini dia kena tahu apakah tarifan transpirasi, uh, transpirasi dan juga translokasi. Mm -hmm. Kalau benda ini bunyi macam sama, yeah. uh, tapi dia boleh uh, boleh mengelirukan. Betul. Okey, jadi kita tahu lokasi itu. Uh, Keywordnya ialah lokasi. Jadi lokasi kita pindah makanan daripada daun kepada satu lokasi lain. Okey, transpirasi ialah proses air keluar daripada tumbuhan daripada tumbuhan ke osmosfera. Ya. Okey. Okey, baik. Jadi benda yang perlu kita teliti ialah takrifan kepada dua term tadi. Bagaimana murid setakat ni? Faham eh? Ya? Alisa, Adam dengan Haifa boleh eh? Ya? Okey, tunjuk sikit. Boleh. Mantap. DD TV KPM